أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini Allah pertemukan kita kembali untuk kita menyambung, iaitu kuliah yang berkaitan dengan tajuk yang baru, yang mana pada malam tadi telah kita memulainya dengan mukadimah kepada tajuk ini, iaitu Tuhfatul Marid, yang diterjemahkan sebagai tajuknya iaitu Tahurun insyaAllah, iaitu sembuh insyaAllah, yang diambil daripada salah satu doa Nabi SAW yang diajar oleh Nabi SAW ketika kita menziarahi orang sakit. Dia ucapkan kata semangat kepadanya sebagai khabar gembira dengan doa la ba'sa tahurun insyaAllah. Ya, jangan risau, jangan khawatir, insyaAllah engkau akan sembuh. Ini di antara salah satu sunnah Nabi SAW yang diajarkan kepada kita, dan penterjemah meletakkan tajuk ini ya bagi kitab terjemahan ini, yang asalnya maksud sebenar Tuhfatul Marid itu adalah iaitu hadiah bagi orang yang sakit. Baik, InsyaAllah pada pagi ini kita akan mula memasuki penjelasan daripada kitab ini, iaitu Tuhfatul Marid, iaitu kitab yang disusun oleh Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin Hafizahullah Ta'ala. Semalam kita telah menjelaskan secara global sinopsis kandungan kitab ini, yang terdiri daripada 7 bab, yang mana setiap bab itu kemudiannya ya diperincikan dengan beberapa penjelasan yang dinamakan bahagian-bahagian. Jadi keseluruhan 7 bab ini tak lain dan tak bukan pengarang Hafizahullah Ta'ala ingin mengajak kita dan ingin mengajar kita, memberikan ilmu yang sangat penting, iaitu bagaimanakah kita berinteraksi dengan sakit. Kerana setiap daripada kita pasti pernah mengalami sakit, dan juga sebagai persiapan untuk kita menghadapi ya jika diuji oleh Allah Ta'ala dengan sakit. Atau barangkali kita tidak diuji dengan sakit, tetapi ada orang lain yang diuji dengan sakit. Bagaimanakah kita bersikap dan apa yang perlu kita lakukan terhadap orang-orang yang diuji dengan sakit. Dan sakit mengajar kepada kita tentang erti nikmatnya sihat. Dengan itu kita akan ya memastikan nikmat yang satu ini, nikmat yang sangat agung, iaitu sihat, ya, agar Allah kurniakan kita ya secara berterusan. Tetapi sebagaimana yang telah kita ketahui, setiap kita ini pasti Allah uji dengan ya sakit. Sama ada sakitnya adalah sakit ringan, dan sakit ini tak ada manusia yang terlepas daripadanya. Ya, yang paling asas adalah sakit yang ringan. Seperti apa? Sakit ya demam, ya sakit gigi, sengsema, batuk, ya sakit mata,
sakit telinga, sakit hidung, ya, dan yang lebih parah daripada itu sakit apa? Sakit hati. Ya, sakit hati. Jadi sakit itu ya datang daripada dua jurusan. Sakit yang zahir, inilah yang manusia ya berikan perhatian yang sangat besar. Tapi mereka lupa ada sakit yang lebih membinasakan daripada sakit yang zahir, iaitu sakit hati. Dan ini telah berlalu penjelasannya dari perspektif keimanan, iaitu hati itu ya ada padanya 3 perkara. Satu, hati yang sihat. Itu hati yang bersih, bercahaya, berkemilauan, imannya, kedekatannya, ketundukannya, ketaatannya. Maka hati itu membawa pemiliknya kepada darjat meraih takwa. Dan itulah hati yang kita dituntut untuk meraihnya. Hati kedua adalah hati yang sakit. Hati ini kebanyakan rata-rata manusia. Ya, kita ini termasuk di antaranya. Tetapi hati yang sakit masih berpeluang untuk menjadi hati yang sehat dengan syarat dia dirawat. Dan hati yang ketiga adalah hati yang membinasakan pemiliknya, iaitu hati yang hati yang mati. Ya, tidak lagi mau menerima ya, hidayah, tertutup baginya. Maka jika dia mati dalam keadaan itu, maka sungguh satu kerugian. Baik. Sekarang kita akan mula memasuki ya penjelasan daripada pengarang Hafizahullah Ta'ala, iaitu pada bab yang pertama yang diterjemahkan dengan tajuk Selalu Ada Kebaikan. Dalam bab ini ada 5 bahagian, 5 penjelasan, iaitu subtajuk. Dan kita akan lihat insya-Allah pada pagi ini bahagian yang pertama dan bahagian yang kedua. Baik. Bahagian yang pertama di bawah tajuk Selalu Ada Kebaikan, iaitu bahagian pertama, subtajuknya adalah ujian adalah garis takdir bagi setiap orang. Ya, ujian adalah ya garis takdir bagi setiap orang. Kalau dalam teks Arabnya adalah al-ibtila, iaitu sunnah ya madiyah. Ya, ibtila, ujian adalah sunnatullah yang telah Allah tetapkan dan pasti dia akan berlaku. Baik, di dalam bahagian yang pertama ini di bawah tajuk ujian adalah garis takdir setiap orang, ya pengarang Hafizahullah Ta'ala mendatangkan dalil daripada surah Al-Anbiya ayat 35, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cubaan, dan kamu akan dikembalikan hanya kepada kami. Jadi Allah Ta'ala telah menegaskan dan memperingatkan kita, ini adalah prinsip penting dalam kehidupan seorang insan di dunia, bahawa dia pasti akan menghadapi ujian. Ya, ujian daripada 2 perkara, 2 jurusan, yaitu sama ada ujian keburukan. Inilah yang telah kita jelaskan semalam, yaitu musibah. Ya, musibah. Ya. Dan ujian ini rata-rata tidak disukai oleh manusia. Ya, manusia di sini termasuk padanya adalah orang-orang yang beriman ataupun orang-orang yang kufur, yang kafir terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan kita telah berikan contoh-contohnya pada mukadimah semalam. Apa sajakah dia musibah atau keburukan-keburukan yang Allah timpakan kepada hamba-hambanya? Seperti apa? Seperti kesulitan hidup, kesusahan, kesakitan, kepayahan, kegelisahan, dan apa saja yang tak disukai oleh manusia, itu adalah disebut sebagai musibah atau keburukan. Dan kita ya, keburukan yang paling besar adalah apa? Yaitu sakit dari jurusan iman, dari jurusan akidah. Ya. Jadi bila kita sebut ini secara tak langsung membahaskan tentang 2 perkara. Tetapi apa yang dipaparkan di dalam kitab ini adalah khusus kepada penyakit, khususnya zahiriah, yang menimpa jasad seorang insan. Baik. Dan kebaikan. Jadi 2 ini pasti akan menimpa manusia, ujian ini. Kebaikan adalah nikmat. Ia adalah kesenangan, sebagaimana yang telah disebut, kenikmatan yang pelbagai. Ya, kalau seorang itu dia sebagai seorang yang tinggal di kampung, Allah kurniakan dia nikmat dari hasil pertaniannya, tumbuh-tumbuhannya tumbuh subur, haiwan peliharaannya ya sihat-sihat, gemuk-gemuk, berkembang biak. Ya, ikan-ikan yang dia ternak di dalam kolamnya atau di sungai itu ya banyak sekali dan berhasil. Ya, Allah kurniakan dia pelbagai nikmat. Ya, adapun orang yang tinggal di bandar, dia memiliki profesion pekerjaan, memiliki hartanah dan sebagainya, memiliki makanan yang enak-enak,
tinggal di bandar, makanannya enak. Banyak kedai, banyak restoran, banyak pilihan. Maka itu di antara contoh-contoh kebaikan atau nikmat yang Allah kurniakan. Tapi semuanya itu adalah sebagai ujian. Dan Allah mempertegaskan, dan kamu akan dikembalikan hanya kepada kami. Ya, setelah kita melalui ujian ketika kita hidup, kemudian kita mati, maka selesai sudahlah ujian kita yang telah Allah takdirkan bagi kita. Dan kita akan kembali kepada Allah. Yang untuk apa kita kembali kepada Allah? Untuk dinilai, dihisap seluruh perkara yang kita lakukan sewaktu hidup, bagaimana ujian yang kita telah lalui ketika kita berada di atas dunia. Jadi nama pun ujian, berbeza dengan ujian dalam urusan dunia sesama makhluk. Keputusannya langsung dapat diketahui. Contoh, seorang anak yang menduduki peperiksaan, dia akan dapat keputusan sama ada dalam tempoh masa yang dekat atau tempoh masa yang agak lama. Seperti anak-anak kita yang mengambil peperiksaan SPM umpamanya. Dia periksa, kalau seperti peperiksaan dulu, dia selesai pada bulan 11, maka keputusan peperiksaannya akan diketahui pada bulan 2 atau bulan 3. Kemudian daripada keputusan itulah akan menentukan sama ada dia dapat melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi atau tidak. Tetapi ujian kita yang didatangkan oleh Allah Ta'ala di dunia ini hanya akan dapat diketahui keputusannya bila? Bila kamu wa ilaina turja'un, bila kita dikembalikan kepada Allah. Itulah hari akhirat, hari penghisaban. Maka hendaklah kita memastikan bahawa ketika kita diuji di dunia oleh Allah Ta'ala, maka hendaklah kita memastikan kita berjaya. Baik, berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkenaan ayat ini, kami, yakni Allah Ta'ala, akan menguji kamu dengan kesulitan dan kelapangan, kesihatan dan sakit, kekayaan dan kemiskinan, hal-hal yang halal dan hal-hal yang haram, ketaatan dan kemaksiatan, serta hidayah dan kesesatan. Ini adalah kesimpulan pokok perkara yang sangat penting yang seseorang insan itu diuji. Yang pertama, diuji dia dalam urusan dunia, keperluan pribadinya atau keluarganya atau orang yang ada hubung kait dengannya. Iaitu apa? Kesulitan dan kelapangan. Ini dari sudut apa? Iaitu anugerah rezeki yang Allah kurniakan. Ada orang yang sulit hidupnya, payah. Ada orang yang senang, mewah, melimpah ruah hartanya. Kemudian sihat dan sakit. Dan inilah nikmat yang paling agung di atas semua nikmat-nikmat zahiriah yang Allah kurniakan pada seorang manusia. Dan inilah tema tajuk kitab ini. Kemudian kekayaan dan kemiskinan, hal-hal yang halal dan haram. Dan ini perkara yang sangat penting yang membezakan di antara orang-orang yang bertuah, beruntung dan orang yang merugi. Apatah lagi kita hidup di zaman sekarang di mana yang digambarkan oleh Nabi SAW, iaitu manusia sudah tidak lagi memperdulikan apa yang dia raih rezekinya, sama ada halal atau haram. Dia tak peduli lagi. Dia bermudah-mudahan, dia take for granted. Dia tak teliti dalam hal mendapat rezeki. Yang penting dia mendapat kemewahan. Sebab rata-rata orang di zaman sekarang berlomba-lomba dalam urusan dunia, saling membanding-bandingkan status kehidupan. Makin tinggi statusnya dalam pencapaian dunia, maka dia merasakan dia mulia dan dia hebat. Dan orang lain yang melihatnya pula berusaha untuk meraih tangga seperti yang dia capai. Akibatnya apa? Akibatnya mereka tidak memperdulikan lagi sama ada apa yang mereka raih rezeki itu halal atau haram. Semuanya bagi mereka adalah halal. Tak teliti, hilang sifat wara', hilang sifat hazard terhadap rezeki yang mereka cari. Bahkan Allah kurniakan pada mereka sifat rakus. Padahal apa yang Allah kurniakan pada mereka sudah cukup, bahkan lebih daripada apa yang mereka perlukan. Dan dinilai dari segi usia, maka tak sepatut sudah ketika usia seperti itu masih lagi tersibukkan dengan untuk menimbun harta. Padahal dia tahu bahawa Nabi SAW, Al-Quran memperingatkan tentang nilai harta ini. Dunia ini seperti setitis air yang menitik daripada jari ketika dicelup ke dalam lautan yang luas. Tetapi manusia menganggap setitik itu seolah-olah satu lautan. Mereka telah terbalikkan prinsip kehidupan yang diterangkan oleh Nabi SAW. Sehingga mereka siang malam menghabiskan tenaga dan usia, wang ringgit, berbagai usaha mereka lakukan untuk menimbun harta.
Dan akibatnya apa? Kebanyakan mereka itu melalaikan kewajipan dan persiapan mereka untuk mempersiapkan diri ketika dipanggil oleh Allah Ta'ala. Sungguh ini satu musibah yang sangat membinasakan. Dan itulah yang banyak berlaku di kalangan manusia, khususnya di zaman sekarang. Maka camlah perkara ini. Ya, maka hendaklah teliti dalam hal yang berkaitan dengan halal dan haram. Kenapa? Halal dan haram memberi kesan terhadap bukan hanya hal yang berkaitan dengan keimanan dan ketakwaan, berkaitan juga dengan kesihatan tubuh badan. Ya. Jadi rumus yang menyebabkan manusia ditimpa banyak penyakit ini salah satunya daripada rezekinya yang haram dan syubhat. Sebab Allah tidak menerima yang baik. Yang Allah menerima hanya yang baik. Yang baik itu termasuk yang masuk ke dalam tubuh badan kita. Bila rezeki itu adalah daripada yang haram dan syubhat, maka menyebabkan hati bertambah gelap, hati bertambah keras, sulit untuk menerima kebenaran. Dan itulah yang telah kita ambil faedah daripada hadis-hadis yang dimuatkan dalam Arba'in An-Nawawiyah. Rujuk di situ. Ya, ketaatan dan kemaksiatan serta hidayah dan kesesatan. Jadi kemuncaknya ya, adalah diuji dengan hidayah dan kesesatan. Maka beruntunglah orang-orang yang Allah kurniakan hidayah. Dia istiqomah di atas agamanya, berjalan di atas petunjuk yang benar. Ya, salah satunya dia berjalan di atas petunjuk yang benar, bagaimana dia berinteraksi dengan sakit. Kerana rata-rata ramai orang yang kecundang di dalam menerima ujian sakit. Sehingga sebagaimana yang pernah kita sebut, dia berlaku di antara mereka sampai mereka menolak, berputus asa, tidak redha, bahkan membawa kepada kekufuran, kesyirikan. Waliyazubillah. Baik. Kemudian pengarang Hafizahullah Ta'ala mendatangkan ya, dalil lain daripada surah Al-A'raf ayat 168. Wa balawnahum bil hasanati was-sayyiati la'allahum yarji'un. Dan kami uji mereka dengan nikmat yang baik-baik dan yakni yang buruk-buruk. Jadi bencana atau musibah agar mereka kembali kepada kebenaran. Jadi ayat ini yang tersirat padanya adalah menjelaskan tentang kenapa Allah uji kita. Dan memang kita akan diuji. Sebab syarat untuk masuk syurga adalah dia diuji. Dan Allah menjadikan kehidupan dan kematian untuk diuji. Ya. Untuk apa? Untuk menilai sejauh manakah kamu beriman dengan segala ketentuan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kesimpulan di awal mukadimah ini untuk memperingatkan kita satu premis ya yang pokok bagi setiap insan bahawa mereka pasti akan diuji. Dan setiap ujian berbeza-beza. Tak akan sama. Walaupun ada kemiripan, tapi tetap tidak sama. Ada orang diuji dengan jurusan yang berbeza-beza. Ada orang diuji kalau kita memfokuskan pada tajuk kitab ini tentang sakit. Ada orang diuji dengan sakit yang ringan. Ada orang yang diuji dengan sakit yang berat. Ada orang diuji dengan sakit yang berterusan berpanjangan. Ada orang yang diuji dengan sekali saja dalam seumur hidup dia sakit. Dengan asbab sakit itu, dia menderita lama. Dan dia mati di atas sebab itu. Namun jika dia berinteraksi dengan ujian ini dengan cara yang benar, dan itulah yang akan dijelaskan pada bahagian yang kedua, iaitu memberikan berita gembira, iaitu penjelasan tentang hikmah dan manfaat di sebalik sakit. Dan hendaklah kita ingat bahawa setiap apa yang Allah takdirkan bagi kita semuanya mengandungi kebaikan. Walaupun secara kasat mata, by our naked eyes, secara zahirnya perspektif kita melihat itu adalah satu musibah. Ya, satu perkara yang tidak kita senangi, satu perkara yang mendatangkan kesulitan dan kepayahan. Sehingga ada orang yang diuji dengan sakit, berhabis harta bendanya. Ya, menggunakan ya seluruh usianya untuk berubat ke sana kemari. Namun tak juga kunjung sembuh. Ya, kalau dilihat dari segi perspektif zahirnya, maka sungguh itu merupakan satu bencana yang sangat besar. Tapi bencana di sini membawa dua maksud, bergantung kepada sudut pandang seseorang dengan ujian itu. Sama ada bencana itu adalah perkara yang merupakan bala yang padanya dia tidak suka, dia tidak redha, atau bencana itu mengandungi pelbagai hikmah dan faedah yang Allah datangkan kepadanya sebagai salah satu jalan untuk dia meraih sesuatu yang telah Allah persiapkan kepadanya. Baik. Bab yang kedua adalah bab yang sangat penting, iaitu menjelaskan untuk memasukkan ke dalam kesiapan minda kita. Agar dengan memiliki perspektif yang benar terhadap ujian
yang didatangkan oleh Allah Ta'ala menerusi sakit, maka setelah ada persiapan minda, kesediaan penerimaan, maka kita akan betul dengan cara kita bersikap dan cara kita bertindak ketika diuji dengan sakit. Ya, baik. Di dalam bab ini, pengarang Hafizahullah Ta'ala mendatangkan perkataan salah seorang ulama, iaitu Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, yang pernah kita sebut pada malam tadi, tentang hikmah dan manfaat di sebalik sakit. Sehingga kalau kita lihat dari sudut ujian Allah Ta'ala, sama ada yang kita suka atau yang tidak kita suka, nikmat ataupun musibah, terkandung padanya lebih 1000 hikmah. Kemudian Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, ya, secara khusus menyebutkan tentang hikmah itu, di mana dia cuba menghitungnya. Ya, dan beliau rahimahullah ternyata menyatakan ditemui lebih daripada 100 manfaat di sebalik ujian sakit. Ya, cuba lihat muka surat 8. Muka surat 8. Lupa nak sebut. Baik, di sini pengarang Hafizahullah Ta'ala, iaitu Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Juwaithin, Hafizahullah Ta'ala, memaparkan kepada kita tentang, ya, 9 hikmah, 9 faedah, 9 manfaat bagi orang-orang yang diuji dengan Allah ini sebagai busyra, khabar gembira, good news. Ya. Maka barang siapa yang diuji dengan sakit, sakitnya ringan atau berat, ya, lama atau sebentar, maka ingatkanlah terhadap 9 manfaat ini yang Allah telah persiapkan kepada mereka-mereka yang diuji dengan sakit. Yang pertamanya adalah, iaitu untuk mewujudkan, melahirkan, menumbuhkan kesabaran. Ya. Itu faedah yang pertama. Ya. Untuk melahirkan, memunculkan sifat, ya, orang yang ditimpa sakit itu agar dia memiliki sifat sabar. Jadi Allah Ta'ala melatih kita untuk memiliki sifat sabar. Sebab apa? Sabar adalah, ya, salah satu daripada tanda keimanan yang agung bagi seorang insan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengajar kita, ya, bagaimana tentang sifat sabar ini di banyak ayat, dan khusus yang berkaitan dengan urusan sakit di dalam surah Al-Baqarah ayat 155 hingga 157. Ya, Allah Ta'ala menjelaskan, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Dan kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan. Lihat, Allah telah buat pengisytiharan, penegasan kepada kita. Ya, kamu nak lari ke mana lagi, wahai insan, wahai makhluk, khususnya manusia. Kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan. Allah terangkan. Diuji dengan sedikit saja ketakutan. Kenapa sedikit? Sebab di dunia ni ketakutannya tidak sebesar ketakutan di negeri akhirat. Ya. Kelaparan. Ya, tak pernah seorang di antara kita yang tak pernah merasa lapar, betul kan? Ya, ketika mana pernah Allah uji kita berada dalam sangat lapar? Bila? Semua orang pasti akan menghadapi ujian lapar. Bila? Bila? Iaitu berpuasa. Sudah dekat sekali waktunya. Ya, tak sampai 100 hari. Ya, Allah panjangkan usia kita. Mudah-mudahan bertemu semula kita bulan Ramadan. Seolah-olah masih baru lagi bulan Ramadan, di mana pada tahun lepas kita memasukinya, ya, dengan diiringi, ya, musibah COVID-19. Dan rupanya belum selesai lagi. Beberapa hari lagi, sebentar lagi kita masuk kembali pada bulan tersebut, dan COVID itu masih lagi dia berada. Masya Allah. Ya, jika ditakdirkan Allah, COVID itu masih berpanjangan, bertemu lagi kita Ramadan dengan COVID berserta kita, mengiringi kita memasuki bulan Ramadan. Kemudian kekurangan harta. Wa naqsim minal amwat. Harta bagi kebanyakan orang berkurangan. Sebab harta sifatnya bila dibelanjakan dia berkurang, tak pernah bertambah. Tapi kalau ilmu dia dibelanjakan, disampaikan, dia berkurang atau bertambah? Bertambah. Jadi pilihlah yang mana yang kamu inginkan, bertambah atau berkurang.
Kemudian jiwa dan buah-buahan. Ya, jiwa ni Allah uji dengan apa? Sakit dan sihat. Dua saja jiwa ni Allah uji kita. Sakit dan sihat. Ya. Dan buah-buahan. Allah sebut buah-buahan nikmat yang sangat agung, betul kan? Buah-buahan adalah salah satu daripada nikmat yang Allah kurniakan pada manusia. Kita suka tak lihat pohon berbuah? Sangat suka. Walaupun pohon itu bukan milik kita. Apatah lagi kalau buah itu menjadi milik kita, kita dapat makan. Nikmat tak? Nikmat. Pelbagai buah-buahan yang Allah tumbuhkan daripada bumi yang sama. Di pelbagai daerah lokasi yang berbeza menghasilkan pelbagai buah-buahan. Dan sungguh ia satu nikmat yang sangat besar. Dan sampaikanlah khabar gembira kepada orang yang sabar. Tengok Allah iringi dengan ujian tadi dengan good news for those who patient. Yang sabar. Iaitu orang-orang yang apabila ditimpa dengan musibah, mereka berkata, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami kembali. Ayat ini merupakan, iaitu Allah Ta'ala mengajar kita dan mentarbiah kita. Ketika menghadapi musibah, musibah itu sesuatu yang kita tak suka, maka ucapkanlah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan hanya ketika ditimpa kematian. Dan ada satu sikap orang kita yang salah yang perlu diperbetulkan. Ini yang salah perlu diperbetulkan ketika mendengar kematian. Orang kita rata-rata, pemahaman mereka ini, ketika mendengar orang mati, mereka mengucapkan apa? Al-Fatihah. Atau ditulis, sama ada melalui WhatsApp dan sebagainya, Al-Fatihah. Ini tidak ada contohnya daripada perbuatan perintah Nabi SAW. Tinggalkan. Yang diperintahkan adalah apa saja musibah, maka ucapkanlah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lihat Umar radhiyallahu an. Satu ketika tali sandalnya terputus. Tali tu yang masuk jari tu. Kita belajar kan tentang capal Nabi SAW. Salah satu talinya terputus. Lalu dia kata Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian Umar berkata, segala keburukan yang menimpamu adalah musibah. Ya, keburukan itu adalah musibah. Maka ucapkanlah, menunjukkan apa? Musibah itu datang daripada Allah. Maka ucapkanlah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami ni adalah milik Allah dan kepadanya lah kami akan kembali. Menerangkan tentang hakikat insan as a reminder. Kamu tu ada pemiliknya. Di dunia kamu hendaklah ikut aturan pemilik kamu, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Di akhirat nanti kamu akan kembali kepadaku. Untuk apa? Untuk diperhitungkan seluruh amal-amal yang kamu lakukan sewaktu kamu diuji. Sama ada kamu akan tergolong orang yang berjaya atau orang yang gagal. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan mereka itulah yang memperolehi keampunan dan rahmat dari Rabb-Nya, dan mereka itulah orang yang mendapat petunjuk. Jadi yang pertamanya, musibah, khususnya sakit, Allah Ta'ala nak mendidik kita agar bersabar. Kerana sabar adalah kemuliaan bagi seorang insan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ayat-ayat yang menjelaskan tentang ujian ini banyak sekali. Di sini pengarang mendatangkan pelbagai ayat-ayat yang banyak. Jadi sebagai homework, assignment, rujuk surah Al-Baqarah ayat 214. Al-Baqarah 214. Kemudian Al-Imran ayat 186. Dan di sini pengarang Hafizahullah Ta'ala mendatangkan salah satu perkataan, yaitu daripada Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah. Daripada ayat surah Al-Imran 186 tadi katanya, setiap mukmin pasti diuji baik pada harta, diri, anak maupun isterinya. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Seorang mukmin akan diuji sesuai dengan kadar keimanannya. Jika imannya kuat, maka ujiannya pun akan dipertingkatkan. Jadi bila kita diuji dengan satu ujian, bila Allah uji kita dengan satu ujian, makin besar sakit kita itu, maka sesungguhnya itu menunjukkan makin tinggi keimanan. Dengan syarat satu, iaitu dia melaluinya sesuai dengan SOP Nabi SAW.
Sunnah operating Nabi SAW. Kalau tidak, itu merupakan musibah. Mendatangkan bencana. Alhamdulillah. Sebagian ulama pula berkata, tanpa adanya musibah dalam kehidupan ini, sulit untuk diketahui orang yang mulia. Jika tidak ada musibah yang menimpa seseorang, sulit diketahui siapakah orang yang mulia, iaitu yang mampu menghadapinya dengan sabar. Dan sulit diketahui pula orang-orang yang tercela, iaitu mereka yang menghadapinya dengan keluh kesah. Jadi kita boleh melihat seseorang itu mulia atau hina, bagaimana dia bersikap tentang ujian. Ya, baik. Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah berkata, orang yang beriman, bila mana mereka diuji oleh Allah Ta'ala dengan kesulitan, kesengsaraan, kesusahan dan kekurangan harta benda, harus menyadari bahawa semua itu bukanlah penghinaan terhadapnya, melainkan ujian dan cubaan darinya. Bila Allah uji kita, ada orang diuji sejak daripada kecil sampai ketua, ada saja musibah yang menimpanya. Ya, sekejap sakit, sekejap anak dia sakit. Ya, tiba-tiba ada yang meninggal dunia, bukan satu, bukan dua, bukan tiga, lebih daripada itu. Keretanya kerap rosak, aksiden, macam-macam Allah uji. Tapi itu bukan sebagai bentuk penghinaan. Ya. Tapi itu adalah sebagai bentuk pemuliaan. Jika dia dengan ujian itu bertambah dekat kepada Allah. Tapi kalau sebaliknya, maka itu berbentuk celaan. Apabila dia tetap mentaati perintah Allah dalam keadaan seperti itu, nescaya dia akan mendapat kebahagiaan. Ya, kebahagiaan. Maknanya apa? Menunjukkan dia redha terhadap ujian, kerana dia memiliki perspektif sudut pandang yang benar. Namun jika dia melakukan sebaliknya, iaitu bermaksiat kepadanya, dah diuji dengan musibah, diuji dengan sakit, dalam sakit-sakit itu tetap melakukan maksiat. Ya. Dalam hati dia tu berniat nak buat maksiat, padahal dia tak mampu, terbaring, tapi dalam hati dia, aku kalau sihat besok ni, nak buat semula. Tu. Tapi Allah itu maha luas rahmatnya. Kita ingatkan hadis, berniat buat jahat, tapi kalau tak buat, tak dapat nak buat, apa jadi? Tak dicatat. Tapi berbahaya ni, tetap berada pada zon berbahaya sebab niat dia tu. Ya. Dan berniat untuk berbuat baik, tapi tak berbuat dia, tak dapat ataupun tak jadi, tetap dicatat pahala. Beza tak? Jadi sepatutnya menerusi rumus ini yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, sepatutnya kita lebih banyak pahala daripada dosa. Betul kan? Memang sepatutnya. Tapi satu perkara yang sangat aneh dan ajaib, kalau nanti kita bertemu dengan Allah, dosa pula yang lebih berat. Apa alasan yang akan kita tegakkan di hadapan Allah? Padahal kaedah yang Allah telah berikan pada kita sungguh satu perkara yang sangat besar sekali, kurniaan kepada hamba-hambanya, iaitu niat untuk berbuat baik tapi tak jadi, ataupun tak mampu, ataupun tak boleh berbuat, tetap Allah tulis satu pahala. Sebaliknya, berniat untuk berbuat maksiat, kemudian dia tak buat maksiat itu, tak dicatat dosanya. Maknanya apa? Pahala pasti banyak, sepatutnya. Tetapi kenapa manusia dihumbankan ke dalam neraka? Majoritinya kerana apa? Bab ini, mereka tidak berniat untuk melakukan kebaikan. Mereka lebih memfokuskan berniat dan berbuat kemaksiatan. Semoga Allah menjauhi kita dan melindungi kita daripada kumpulan tersebut, kerana nanti mereka akan menjadi orang yang serugi-ruginya. Kemudian berkata Ibn Taymiyah rahimahullah, ujian dan cubaan Allah merupakan sebab yang menghantarkan para nabi dan orang-orang yang beriman untuk mendapatkan kebahagiaan. Dan sebagaimana kita menyebut bahawa teladan yang terbaik dalam apa saja urusan keduniaan dan akhirat adalah para anbiya, khususnya Nabi SAW selaku Rasul kita yang telah mencontohkan, mengajar dan sendiri mengalami situasi tentang sakit. Dan kita telah sebut Nabi SAW wafat dalam keadaan sakit demam panasnya yang sangat kuat. Sebab itu nanti kita akan temui hadis, ada yang menjelaskan khusus tentang demam panas. Dilarang untuk mencela demam panas. Maksudnya seluruh penyakit dilarang untuk kita mencelanya. Ya. Baik.
Kemudian berkata Abdul Malik bin Abjar rahimahullah, setiap manusia pasti akan diuji dengan kesihatan untuk membuktikan apakah dia mampu bersyukur atas nikmat itu. Atau diuji dengan suatu musibah untuk membuktikan apakah dia sanggup bersabar dalam menghadapinya. Jadi salah satu perkara ilmu dan sikap serta sifat yang wajib kita berusaha untuk memilikinya adalah bersabar. Ayat Quran tak terhitung banyaknya menjelaskan tentang kesabaran. Dan kita telah sebut semalam suratul As kan, salah satunya adalah watawasau bil haq watawasau bis sabr. Berwasiat saling ingat mengingat supaya bersabar. Jadi kalau ada orang menegur kita, menasihat kita, bersabarlah tuan, bersabarlah puan dengan ujian kehidupan ini. Ya, puan bersabar, Allah berikan puan banyak faedah. Ya, kemuncaknya nanti Allah ganti segala musibah yang menimpa dengan syurga seluas langit dan bumi. Kalau kita faham tentang perkara ini, kita tidak akan balik menjawab dengan nada yang marah. Apa sabar-sabar? Engkau tak diuji tak apalah. Aku dah bertahun dah. Dah hilang sabar dah. Marah pula kita. Marah pula dia pada yang menasihati. Padahal Allah Ta'ala mengajar kita, ya, dan memberikan khabar gembira, good news. Apa dia? Iaitu wabasyiris sabirin. Ya. Wabasyiris sabirin. Ingat ayat ini. Ini adalah janji Allah. Dan Allah bila dia berjanji, dia pasti akan menepati. Ya, baik, itu adalah faedah yang pertama. Bila diuji dengan sakit khususnya. Dan kiaskanlah kepada musibah-musibah yang lain. Yang keduanya, manfaat dan faedah daripada ujian sakit ini adalah yaitu untuk dihapuskannya dosa dan kesalahan-kesalahan. Ini satu ni pun dah cukup dah, nikmat yang sangat agung, betul kan? Tapi dengan syarat tadi, ketika mana dia diuji, mesti masuk melalui pintu redha dan sabar. Kalau dia tidak mempersiapkan dirinya dengan bersikap redha dan sabar dengan ketentuan takdir, maka dia tak akan dapat faedah yang kedua ini. Iaitu apa? Dihapuskan dosa-dosanya dan kesalahan-kesalahannya. Dan ini di antara jalan bagaimana Allah Ta'ala menghapuskan dosa hamba-hambanya. Sebab orang yang terhapus dosa-dosanya, maka dia akan diberikan apa? Syurga. Kalau dosa-dosanya tak diampunkan, bagaimana dia akan memasuki syurga? Kebalikannya, dia akan dihubankan ke dalam neraka. Waliyahzubillah. Jadi ini adalah anugerah yang sangat besar, yaitu dihapuskan dosa. Dan kita manusia, tak ada satu pun yang tak terlepas daripada dosa. Kullu bani Adam khata'. Seluruh anak Adam itu melakukan kesalahan. Kesalahan yang mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala. Sama ada dia berbuat dosa besar atau dosa kecil, silih berganti sepanjang usianya. Ya, khususnya ketika dia muda dulu, banyaknya maksiat yang dia perbuat. Namun Allah dengan penuh kasih sayangnya, ya, salah satu jalan Allah nak ampunkan dosanya, yaitu dengan mendatangkan sakit. Jadi sakit yang didertai merupakan sebab dihapuskan dosa-dosa. Dosa kita banyak tak? Seluruh anggota tubuh badan kita berpotensi untuk melakukan dosa. Seluruhnya. Telinga, mata, hidung, mulut, kemaluan, kaki, tangan. Ini semuanya anggota-anggota yang seringkali melakukan dosa. Sama ada dosa kecil atau dosa besar, sedari atau tidak disedari. Kadang-kadang dosa itu dilakukan secara autopilot, without any direction, immediately. Why? Because it's already become their habits. Dah develop habit tu, automatic mulut tu. Contoh, ya, ada saja dia nak ucapkan, bangun pagi mengeluh. Ya, bangun pagi mengeluh. Berdoa tidak, bersyukur tidak, keluhan. Semua orang dimarah saja. Semua orang dicemuh hanya, dihina dan sebagainya. Dan begitulah seterusnya. Bangun pagi mata melihat maksiat. Ya, ambil handphone tengok apa? Tengok perkara maksiat. Contoh, keluar rumah nampak maksiat. Banyak tak maksiat? Tak terhitung. Bagaimana nak diampunkan? Salah satunya adalah datang melalui sakit. Ya. Allah Ta'ala sebut dalam surah Asy-Syura ayat 30. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ.
Dan musibah apapun yang menimpa kamu adalah disebabkan oleh perbuatan tangan kamu sendiri. Dan Allah memaafkan banyak yakni dari kesalahan-kesalahan engkau. Apa musibah yang menimpa kita ni semua disebabkan oleh kita, maka Allah datangkan musibah. Ya, di antara punca utama Allah turunkan musibah disebabkan oleh dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia. Sebab itu jalan yang paling ampuh, jalan yang paling efektif untuk diangkat seluruh musibah dengan apa? Dengan memohon keampunan kepada Allah. Bayangkan musibah-musibah yang Allah timpakan berterusan sampai sekarang. Seperti COVID-19. Kita hanya lebih tertumpu kepada kita jaga kita. Pakai mask, ikut aturan PPE. Tapi kita lupa perkara yang lebih utama daripada itu, apa dia? Iaitu hak-hak Allah Ta'ala yang terabaikan. Padahal pemilik sakit itu adalah Allah Ta'ala. Tanpa apa-apa sebab pun Allah Ta'ala boleh menghilangkan sakit COVID itu. Virus itu boleh dimatikan oleh Allah. Allah boleh saja menukar virus itu daripada menjadi mendatangkan musibah, dia bertukar mendatangkan manfaat. Ya. Sebab itu jangan kita lalai dan lupa tentang usaha yang satu ini. Dan ia merupakan jalan yang paling cepat, iaitu kembali kepada Allah. Maka Allah akan angkat musibah itu. Kemudian pengarang Hafiz Allah Ta'ala mendatangkan salah satu hadis Nabi SAW. Dalam bab ini banyak sekali dalilnya. Ya, cukuplah kita membacakan beberapa dalil. Ya, iaitu tentang faedah yang kedua, dihapuskan dosa dan kesalahan. Sabda Nabi SAW, "Makhtalaja irkun wala ainun illa bizambin wa ma yadfa'ullahu anhu akthar." Tidaklah urat dan kedutan mata, yakni urat mata berkedutan, melainkan hal itu terjadi kerana dosa. Namun apa yang Allah cegah dari kedutan itu lebih banyak lagi. Maknanya Allah segerakan hukuman di dunia itu lebih baik bagi seorang mukmin agar dosa-dosanya diampuni, agar dia bila mana nanti bertemu dengan Allah, dia sudah dibersihkan daripada seluruh dosa-dosanya. Sebagaimana hadis yang lain daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, "Idza arada Allah bi 'abdihi al-khaira ajjala lahu al-uqubata fid dunya. Wa idza arada Allah bi 'abdihi asy-syarra amsaka anhu bi dzambihi hatta yuwafiya bihi yaumal qiyamah." Apabila Allah Ta'ala menghendaki kebaikan terhadap hamba-Nya, dia akan menyegerakan hukuman terhadapnya di dunia. Jadi Allah kalau nakkan kebaikan bagi hamba-Nya, Allah akan menyegerakan hukumannya. Termasuk salah satu hukumannya, Allah datangkan menerusi sakit yang dialami atau dideritainya. Dia akan, dan apabila Allah menghendaki keburukan atas hamba-Nya, dia akan menangguhkan hukuman terhadapnya akibat dosanya, sehingga orang itu akan datang dengan membawa sepenuh dosanya pada hari kiamat. Maka ini adalah dua kaedah, dua cara, dua jalan yang dijelaskan oleh Allah Ta'ala terhadap pembalasan terhadap hamba-Nya. Biar dibalas di dunia, di akhirat bersih. Jangan kebalikan daripada itu. Di dunia tidak dibersihkan, maka bagaimana nanti di negeri akhirat? Maka dia akan mendapat keburukan terhadap dosa-dosa yang dia bawa. Kemudian hadis yang lain menjelaskan tentang dihapuskan dosa dengan ujian itu adalah sabda Nabi SAW, "Ma yusibul muslima bin nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adhan wala ghammin hatta syaukati yushakuha illa kaffarallahu biha min khataya." Tidaklah seorang muslim itu ditimpa kepayahan, kesulitan, atau sakit, atau keresahan, kegundahan, atau kesedihan, atau hal yang menyakitkan, yakni dari orang lain, atau kegesahan, bahkan duri yang menusuknya sekalipun, melainkan dengan itu Allah akan menghapuskan sebahagian dosanya. Jadi hadis ini menjelaskan tentang beberapa perkara ujian. Iaitu salah satunya Allah uji kita dengan al-huznun, iaitu kesedihan. Manusia biasa dia bersedih. Dia bersedih kerana gembira? Tak, bersedih kerana diuji dengan kesulitan. Jadi kesedihan muncul kerana apa? Kerana sesuatu yang buruk yang terjadi di masa lalu, yang dia tak suka. Seperti apa? Kesedihan ini adalah akibat perkara yang telah berlalu.
Yang dia tak suka, yang dia sentiasa teringat-ingat. Ya, termimpi-mimpi, dibawa dalam mimpi tidurnya. Ya, bahkan sampai membawa kepada mengigau-igau dia. Apa contoh kesedihan? Iaitu seperti orang yang kehilangan orang yang dicintainya. Sedih tak? Sedih. Ya, baru berkahwin, baru dapat anak satu atau masih mengandung, tiba-tiba suaminya atau isterinya meninggal. Sedih tak? Atau anaknya meninggal, dah bela besar dah, dah jadi harapan keluarga, dan itulah satu-satunya anak yang dia miliki. Anak lelaki pula tu. Ya, dia didik ya sesuai dengan aturan syariat. Dia bercita-cita agar anaknya nanti, anak lelaki satu-satunya ini besar nanti menjadi seorang yang berguna. Ya, menjadi ulama umpamanya. Ya, menjadi orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah walaupun apa profession dia. Jadi doktor kah dia, engineer kah dia, accountant kah dia. Ya. Apa sajalah profession. Ya, menjadi anak yang bertakwa. Apatah lagi dia mendidik anaknya agar menjadi seorang ulama. Jadi ustaz, jadi tok guru yang dapat menerangi, yang memberikan ilmu, dan beruntunglah ibunya dan ayahnya itu nanti. Ya, di alam barzah mendapat pahala yang berterusan. Tapi cita-citanya tak kesampaian. Bila anak tu berumur 12 tahun, 15 tahun, Allah uji dengan sakit. Atau tiba-tiba mati secara mendadak, meninggal anaknya satu-satu. Maka harapannya telah ya, terapa? Harapannya tidak tertunaikan. Tapi ingat tadi, good news apa? Kamu akan dapat pahala sebagaimana yang kamu niatkan. Itu tergantung bagaimana berinteraksi. Syarat yang pertama tadi apa? Itu sabar. Sabar pertama kali dia berlaku. Maka jika tidak, maka dia tak akan meraih apa-apa. Rugi tak? Rugi. Sebab itu ilmu ini penting. Ya. Atau mengalami peristiwa-peristiwa yang memilukan. Dia teringat semula padanya. Ini adalah dipanggil al-huznun, kesedihan. Tapi kesedihan ini jangan terbawa-bawa. Ya, jangan dia berterusan mengisi kehidupan kita. Kenapa? Nanti dia akan membawa kepada apa? Yaitu datang sifat tidak redha. Ya, biarkan sesuatu itu telah berlalu. Pasti ada kebaikan. Allah uji dengan perkara itu, pasti ada kebaikan. Jangan pula kita memperbandingkan dengan orang lain. Ya Allah, kenapalah kau uji dengan matinya anak aku? Itulah satu-satunya anak lelaki yang aku ada dan aku harapkan. Ya, satu itu sajalah anaknya yang ada. Ya, kenapa kau tidak uji orang lain? Orang lain itu banyaknya anak dia sampai 10. Ya, ambillah anak orang itu. Tapi kenapa kau ambil anakku? Ini ucapan-ucapan yang terlarang yang mendatangkan kemurkaan Allah. Sebab itu berbaik sangka kepada Allah adalah wajib. Ya. Adapun al-gham, iaitu kegelisahan. Kegelisahan yang terjadi kerana hal-hal buruk yang sedang terjadi dan menyusahkan orang yang mengalaminya. Contoh apa? Diuji dengan sakit. Gelisah dia. Ya, dengan sakit itu, ya, khawatir dia kalau dia mati, bagaimana ahli keluarga yang akan ditinggalkan. Ya, dia pun merasakan tak terpuaskan lagi hidup, masih muda. Ya, atau masih banyak benda-benda yang dia ingin lakukan dalam kehidupan. Ya, ketika itu datang pelbagai keinginan. Ya Allah, panjanglah usia aku, sembuhkanlah aku nak baca Quran. Aku nak dirikan solat sunat. Aku nak puasa sunat. Aku nak menghadiri majlis ilmu, ya Allah. Ketika itu kan gelisah. Ya. Alhamdulillah ada penyesalan, ada pengharapan. Itu tanda-tanda hati masih hidup. Dengan itu kan kebaikan, dengan sakit itu Allah datangkan begitu. Ya, mudah-mudahan bila dia sembuh, dia akan tunaikan apa yang telah dia janjikan. Tapi ramai juga orang, dia berjanji dengan Allah, dia apa? Mungkiri. Bila Allah kurniakan dia balik sihat, dia tak berbuat seperti pada yang dia janjikan. Sungguh ini satu musibah. Ya, baik. Jadi, secara ringkasnya, ya, fawaid ataupun faedah yang kedua, orang yang ditimpa dengan ujian khususnya sakit, Allah ampunkan dia. Ya, dalam hadis yang lain Nabi SAW memperingatkan kita tentang bab ini. Ya. La tusabbil humma fa innaha tuzhibu khataya. Ya, khataya bani Adam kama yuzhibul kiru haisul hadid. Janganlah kamu mencela demam. Ya, jangan mencela. Jangan komentar. Ya, jangan apa? Jangan menyalahkan demam.
Kerana demam itu dapat menghapuskan dosa manusia sebagaimana ya, alat peniup api pada tungku dapat menghilangkan karat besi. Jadi ini demam maknanya kiaskan pada apa saja sakit. Jangan mencela sakit. Ya. Terima kerana sakit datang daripada siapa? Datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, demam. Nabi SAW kita dah sebut kena penyakit apa? Demam. Demam panas yang sangat. Ya, yang boleh membawa kepada kematian. Dan Nabi SAW pernah menjenguk Ummul A'la radhiyallahu anha ketika dia sakit. Dia nanti kita akan belajar tentang adab-adab menziarahi orang sakit. Ketika Nabi SAW menziarahi Ummu A'la radhiyallahu anha, Nabi SAW membuat ucapan yang menggembirakan. Apa kata Nabi SAW? Abshiri ya Ummul A'la, ya, Ummul A'la, ya. Fa inna maradal muslimi yudhhibullahu bihi khataya kama tuzhibun naru khabathal zahabi wal fiddah. Bergembiralah wahai Ummul A'la, kerana sungguh Allah Ta'ala akan menggugurkan dosa-dosa orang Muslim. Ya, menggugurkan dosa orang yang terkena penyakit itu yang dideritainya. Sebagaimana api menghilangkan kotoran pada emas dan perak. Dan Nabi SAW mengingatkan kita tentang realiti penting untuk dipasak dalam hati dan minda kita. Ma yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minah fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqallahu wa ma'alaihi khati'ah. Setiap mukmin laki-laki maupun perempuan mukminah akan selalu mendapat ujian, cubaan. Ya, baik pada dirinya atau anaknya atau hartanya. Dan itu semua dapat menghapuskan dosa-dosanya. Sehingga dia bertemu Allah dalam keadaan tidak memiliki dosa. Jadi, cara kita berinteraksi dengan semua ujian adalah redha, sabar. Ya. Maka kita akan dapat janji yang ketiga, iaitu diampunkan dosa-dosa. Dan Allah dah ingatkan kita melalui lisan Nabi SAW, setiap mukmin laki-laki dan perempuan akan selalu berterusan mendapat ujian dan cubaan. Ya, dan cubaan itu pelbagai. Salah satunya yang paling besar adalah diuji dengan sakit. Ya. Maka rumus kehidupan pasti akan diuji. Ya. Baik, sebab itulah berharganya nikmat sakit. Berharganya nikmat sihat. Ya, nikmat sihat. Sebab itulah Nabi SAW mengingatkan ya kepada kita. Salullahal afwa wal afiyah. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'dal yaqini khairan minal afiyah. Mohonlah ampunan dan kesihatan kepada Allah. Kerana tidak ada kurnia yang lebih baik bagi seseorang, iaitu setelah anugerah keyakinan, jadi keimanan selain daripada kesihatan. Sebab dengan sihat kita berleluasa untuk melakukan apa saja yang kita inginkan, yang telah kita rancang. Jadi Nabi SAW memperingatkan kita agar memohon kesihatan. Setiap subuh, Rumaisa, doa apa kita nak baca tentang sihat? Doa apa? Lepas subuh, lepas asar. Allah ma'afini, baca. La ilaha illa ant. Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqr wa a'udzubika min azabil qabr. La ilaha illa ant. Nabi SAW ajar kita baca 3 kali. Menunjukkan besarnya nikmat sihat. Ya, sebelum datang sakit. Tapi itu dalam hadis sebut, sebutlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Salah satunya apa? Masa sihat sebelum datang masa sakit. Jadi, ya, mohon kepada Allah supaya sihat. Tapi bila diuji dengan sakit, ada tata cara untuk menghadapinya. Bila diberi nikmat sihat, ada tata cara untuk mengisi kesihatan. Sebab itu kita dituntut ya berdoa kepada Allah setiap pagi. Allahumma afini fi badani. Ya Allah, afiatkanlah, sihatkanlah seluruh anggota tubuh badanku. Allahumma afini fi sam'i. Ya Allah, afiatkanlah, sihatkan di telingaku ni, dapat mendengar perkara-perkara yang mendatangkan pahala. Allahumma afini fi basari. Mata, nikmat yang sangat agung. Ya, seluruh anggota tubuh badan kita ni, nikmat yang paling besar apa dia? Mata dapat melihat. Ya, bayangkan kalau mata kita Allah tarik,
buta, gelap itu. Inilah dia doa yang diajar oleh Nabi SAW. Bahkan ketika kita diuji dengan sakit, Nabi SAW ajar kita untuk meruqyah agar sembuh. Ya. Nabi SAW sendiri selalu berdoa kepada Allah pada setiap pagi dan petang agar diberikan kesihatan. Itu kita sebut hari tadi. Ya. Kenapa? Kesihatan adalah harta yang paling bernilai bagi seorang insan. Cuba kita lihat. Orang yang sakit, walaupun hartanya melimpah ruah, dia memiliki tapi dia tak dapat menikmati. Dia kena sakit, contohnya kencing manis, diabetes. Doktor melarangnya untuk makan makanan yang berbentuk manis-manisan. Tak boleh minum lagi teh tarik yang ada susu pekat. Ya. Tak boleh lagi makan nasi seperti biasa, beras biasa. Kena tukar kepada beras perang. Apalah beras yang mengandungi kurang. Ya, kurang kanji, kurang lemak ke apa. Kurang apa? Yang akan diproses nanti jadi gula. Sudah banyak. Ya, nikmat yang ditarik daripadanya. Ya, apatah lagi nak makan roti canai, lagi dilarang. Ya, punca kolesterol yang paling utama, berminyak, dahlah dia diadun dengan tepung. Tepung diadun ditambah minyak dalamnya, kemudian digoreng nanti di atas minyak, berminyak-minyak. Hilang sudah, padahal dia sedap. Begitulah yang lain-lainnya. Maka makanannya telah ditarik nikmat sebahagiannya. Wang banyak. Ya, ketika itu barulah dia sanggup menukarkan wangnya itu dengan nikmat sihat. Ya, berhabis duit dia. Ya. Bahkan ada orang yang sanggup membuat persiapan untuk menghadapi sakit dengan mengambil insurans, takaful dan sebagainya. Dia bayar setiap bulan, mahal harganya. Ya. Untuk dia ketika nanti diuji dengan sakit, maka dapat dirawat dia di hospital yang hospital yang berkelas. Tidaklah pergi dia di hospital kerjaan. Masya Allah, orang sanggup sampai tahap itu. Ya. Baik. Jadi ini adalah faedah yang keberapa? Yang kedua. InsyaAllah nanti kita akan sambung lagi. Bab ini kita perlu berikan perincian. Supaya apa? Dengan memiliki tasawur yang jelas, maka kita akan memiliki prinsip yang kukuh. Ketika mana Allah uji kita dengan ujian, ya, berbagai ujian, khususnya ujian sakit. Karena semuanya itu adalah datang daripada Allah, dan Allah dia maha mengetahui terhadap ujian yang ditimpakan kepada hamba-Nya. Dia tak lain dan tak bukan semuanya mengandungi kebaikan. Walaupun secara zahirnya nampak musibah, ya, merugikan pada orang tersebut, tapi hakikatnya keuntungan untuknya, ya, sebagai salah satu jalan untuk Allah mendekatkan orang yang ditimpa ujian sakit itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ampuni dosa-dosa. Ya. Cukuplah dengan mendapat satu anugerah ini, iaitu diampuni dosa, merupakan nikmat yang tak terbanding dengan dunia dan seisinya. Kerana bila Allah ampunkan dosa kita, maka Allah masukkan kita nanti di dalam syurga. Baik. InsyaAllah malam nanti kita akan sambung tentang faedah seterusnya, iaitu faedah yang ketiga, yang diraih oleh orang yang diuji dengan sakit, dicatat sebagai kebaikan dan diangkat darjatnya. Ya, darjatnya di dunia, darjatnya juga di negeri akhirat. Wallahu a'lam. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita, ya, ilmu yang sahih, ilmu yang terang, ilmu yang jelas, dan kita dapat berjalan di atasnya, menggunakannya sebagai perisai, panduan ketika menghadapi seluruh ujian yang Allah timpakan kepada kita ketika mana kita hidup di dunia. Dan begitulah besarnya harga syurga. Dan begitulah tabiat sunnatullah bagi seorang mukmin. Nabi SAW memperingatkan kita dalam banyak hadis. Contoh, apa kata Nabi SAW tentang dunia ini? Ad-dunya sijnul mukmin. Dunia ini adalah penjara bagi seorang mukmin. Penjara apa maksudnya? Hidupnya tak bebas, dia diatur. Diatur oleh Allah Ta'ala dengan berbagai perkara. Perintah, tegak, dan ujian. Al-ibtila atau al-imtihan. Maka tak lain dan tak bukan untuk Allah menguji siapakah di antara mereka yang terbaik amalnya. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ini di antara beberapa ayat. Ya. Dialah Allah yang menciptakan Alladzi khalaqal mauta wal haya. Ya. Kematian dan kehidupan. Allah jadikan itu untuk apa? Untuk menguji siapakah di antara kamu yang terbaik amalnya. Bagaimana dia bersikap terhadap perintah, tegahan, dan ujian. Jadi siapa yang terbaik amalnya dapat menghadapi ketiga-tiga perkara itu dengan cara yang sesuai menurut tuntunan syariat. Dan ayat yang kedua yang kita baca tadi, Al-Ankabut itu ayat kedua. Adakah kamu nak dibiarkan begitu saja dengan mengatakan, ya Allah, aku telah beriman, sedangkan kamu belum lagi diuji. Jadi iman, ujian adalah untuk menentukan kesolehan, ya, ketepatan, ya, iman seseorang, sejauh mana benar atau tidak imannya kepada Allah. Dan Allah datangkan salah satu bentuk untuk menguji keimanan menerusi ujian, musibah. Ya, sebab musibah inilah yang banyak manusia kecundang. Ya, begitu juga ujian kesenangan, banyak juga manusia kecundang. Bahkan itulah yang lebih banyak. Betul kan? Lalai, lupa, sibuk. Sibuk majam. Bangun-bangun pagi, dia sibuk untuk mencari rezeki. Ya, sehingga terlalaikan kewajipan. Waktu solat, tak solat. Lebih utamakan mesyuarat daripada waktu solat. Mesyuarat sampai pukul 6, pukul 7, dekat pukul 7 dah. Tak habis lagi. Sampai dia tak akhirkan solatnya. Dan nak masuk maghrib baru nak solat asar. Sungguh ini satu musibah. Waliyahzubillah. Baik, cukup setakat itu dulu. InsyaAllah panjang umur kita akan masuk perbahasan seterusnya, iaitu pada bab yang sangat penting ini, iaitu tentang faedah-faedah yang Allah kurniakan ya terhadap orang-orang yang diuji dengan sakit. Wallahu a'lam. Segala kebaikan itu semuanya adalah milik Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita ilmu yang benar, dan Allah memberikan kita kesabaran jadi dalam kita menghadapi seluruh ujian-ujian yang ditimpakan oleh Allah Ta'ala kepada kita, ya, sehinggalah ya penghujung usia kita. Semoga Allah Ta'ala memberkati dan memberikan manfaat yang besar terhadap apa yang kita sampaikan, ya, khusus kepada pengarang kitab ini, iaitu Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Juwaithin hafizahullah Ta'ala. Semoga Allah menghimpunkan kita kesemuanya nanti bersama pengarang kitab ini di dalam syurga Firdaus bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.